Ok, Assalamualaikum, Salam Reformasi, Salam Madani Ok, apa khabar tuan-puan? Semoga uh, anda semua berada dalam keadaan sihat, sejahtera dan bahagia eh, Di dalam era Madani ni, insyaAllah Ok, tuan-puan, ok uh, Hari ni saya sebenarnya nak uh, tertarik eh, dengan uh, rakaman, ucapan dan juga bidasan eh, Daripada Datuk Sri Anwar Ibrahim tentang isu URA ni Dan isu URA ni, tuan-puan Saya telah pun mengulas ha, sejak 2 minggu lepas eh dalam rakaman video saya yang 2 minggu lepas kalau tuan puan perasan, saya dah mengulas panjang di dalam live TikTok eh bersama dengan beberapa panel termasuklah uh, bekas ahli parlimen Kota Raja iaitu Dr Maria eh tentang isu URA eh, ni, Urban, Urban Renewal Act eh. <laughs> okay. Jadi uh, sebenarnya inilah dia permainan uh, pembangkang tuan puan eh. Sebenarnya mereka ni sedang mencari satu kata apa kekuatan. Eh sedang mencari satu Uh, orang kata kekuatan uh, adakah mereka ini masih lagi uh, orang kata diterima eh, masih rasional di kalangan penyokong mereka maupun rakyat jadi mungkin dalam banyak-banyak isu yang mereka cuba bawa akan ini akhirnya mungkin mereka memikirkan bahawa URA ni satu isu yang mungkin mereka boleh ketengahkan dan boleh membuat satu provokasi untuk uh, membawa rakyat agak nampak perkara ini menjadi satu uh, sensasi isu yang berat terutama masyarakat Melayu dan mungkin boleh melambung mereka kembali eh ke dalam hati para penyokong tegar mereka eh kalau kita lihat eh sejak November ini a uh, Perikatan Nasional PAS PN mereka ketandusan isu eh dan banyak isu yang dibawa oleh pimpinan mereka ini agak hambar dan mereka agak ketinggalan bas jauh sekali daripada uh, men uh, menurut fakta yang betul eh mereka hanya ingin mencari mileage politik untuk Uh, mengekalkan survival mereka di dalam uh, politik di negara kita ini tuan-tuan. so kalau kita lihat eh ucapan daripada Mak Jargon contohnya eh, dia cuba untuk menyuntik eh semangat eh semangat kemelayuan mungkin eh mungkin untuk membangkitkan kemarahan rakyat kononnya uh, berikutan dengan isu URA ini yang mana uh, beliau selalu mengatakan. Eh, bahawa isu URA ini adalah satu penilasan pada uh, uh, orang yang berbangsa Melayu <coughs> ok tuan puan macam inilah tuan puan so, kalau tuan puan yang belum mengikuti uh, rakaman saya untuk isu URA ini saya nasihatkan kepada tuan puan boleh uh, telusuri rakaman video saya eh, uh, lebih kurang uh, dalam 2 minggu lepas boleh lihat eh, isu URA yang saya bawa dalam live eh, rekaman live TikTok saya bersama beberapa panel tapi agak panjang eh video itu tak apa saya benarkan Tuan Puan untuk skip tapi Tuan Puan boleh ambil poin yang ada dalam itu sekarang apa Tuan Puan uh, sebenarnya saya ringkaskanlah eh, isu URA ini sebenarnya Tuan Puan apa yang ini dilakukan oleh kerajaan madani pada hari ini ialah inilah salah satu daripada orang kata permulaan untuk kerajaan madani mengangkat eh Uh, martabat dan taraf kehidupan terutamanya uh, orang Melayu di bandar. Bagi saya tuan-puan, uh, URA ini uh, sebenarnya dia banyak membantu eh, dari segi penaik tarafan kehidupan. Contohnya, kalau kita lihat, eh, sampai bila kita nak uh, mengekalkan eh, terutamanya gol, uh, golongan bangsa Melayu ini, bila mereka berada di tanah mereka tetapi mereka tidak tidak meningkat kehidupan mereka. Mereka hidup uh, di bangunan-bangunan dan rumah-rumah yang daif yeah, yang fasilitisnya Uh, tidak sempurna dan sebagainya dan apa salahnya jika kerajaan memberikan mereka satu penempatan yang baru dan ditawarkan beberapa tawaran yang uh, mungkin setipal dengan apa yang mereka uh, ada sebelum ini dan dinaik tarafkan dan kalau kita lihat eh, apa salahnya jika mereka sebelum ini tinggal di flat-flat yang buruk daif dan usang tetapi dipindahkan ke dalam kondominium yang lebih selesa mempunyai ke pengawal keselamatan dan sudah pastinya kondominium itu Diberi, diberi sebagai pampasan dan mereka tidak perlu membayar uh, orang kata apa pinjaman bulanan terhadap kondominium itu mereka hanya perlu membayar uh, mungkin kos uh, maintenance mungkin yang berharga mungkin 1-200 saja sebulan so saya rasa itu tidak menjadi masalah kepada mereka yang berada di bandaraya ini kebanyakan, sebab apa kebanyakan daripada uh, golongan ini mereka bekerja tuan-puan tapi apa salahnya kan kalau kita naik taraf naikkan taraf kehidupan mereka eh, daripada yang susah kepada yang lebih senang dan, dan apa yang menariknya ialah uh, semua uh, pampasan itu ya, diberikan di dalam tanah yang sama. Maksudnya ialah kerajaan ini, tuan-puan, mereka bukan mengusir penduduk asal ini, eh, pemilik itu. Kerajaan tidak usir. Mereka cuma dipindahkan sementara dalam 1-2 tahun sementara projek penaik tarafan itu siap dan kemudian setelah siap, mereka dipindahkan kembali ke tanah mereka Ke tempat asal mereka Cuma bezanya kali ini ialah Kalau dulu mereka duduk di dalam rumah yang usang Flat yang uzur, buruk, busuk dan kotor Tapi setelah dinaikkan taraf oleh pihak kerajaan Ya yeah, Akhirnya mereka mendapat rumah yang lebih selesa Lebih besar dan lebih kondusif Jadi salah ke? Jika itu yang kerajaan uh, impikan Untuk mereka menaikkan taraf para penduduk ini tuan-tuan Salah ke? Aha. Kita fikir-fikirkan Tuan Puan Sebab itu Tuan Puan Perlunya pembacaan yang betul Dan teliti dan penilaian yang tepat Dan ini juga uh, Saya yakin eh? Dia macam ni Tuan Puan uh, Kalau kita ni Berada dalam kelompok orang pandai InsyaAllah Tuan Puan Jika hari-hari kita berada dalam, berada dalam kelompok orang pandai Kita akan jadi pandai Tuan Puan Sebab apa? Kerana kita bercampur gaul dengan mereka Eh? tetapi kalau hari-hari walaupun kita belajar tinggi tuan-puan tapi kalau hari-hari kita berada dalam kelompok orang yang mungkin tak cerdik atau mungkin kurang pandai yang tidak mahu membaca dan sebagainya akhirnya apa yang kita belajar itu tuan-puan tak akan dapat kita implementkan dan akhirnya kita pun menjadi sebahagian daripada mereka yang kurang cerdik tuan-puan Okey tuan-puan uh, bersama ini uh, ada rakaman Eh, video provokasi daripada Jargon bagi saya itulah satu provokasi walaupun dia buat itu adalah uh, press conference tapi bagi saya tuan puan ini adalah provokasi politik tuan puan <laughs> percayalah mereka ini adalah hipokrit hipokrit politik tuan puan ya yeah? dan kita lihat bagaimana Datuk Anwar Ibrahim perdana menteri kita yang kita sayangi menjawab soalan ini Ok tuan puan saya yakin rakyat kebanyakan akan bangkit dan buat penolakan besar-besaran di jalan raya tak lama lagi. Kalau kamu takut dengan ICET dahulu, ingat isu ini boleh jadi lebih besar pada ICET. Kalau tidak, saya bagi amaran sekali lagi, kita akan bersama rakyat turun ke jalanan membantah rang undang-undang ini seperti mana kita bantah ICET dahulu. Tindak tolong. Baik kalau tanah tu tanah rizab Melayu. Kekal Melayu. Tanah itu tanah kerajaan negeri, kekal kerajaan negeri. Tanah itu tanah milik serata perseorangan, kekal. Tetapi oleh kerana kita di bawah tak ambil hal tahu, tak terangkan, kita terpengaruh dengan propaganda begitu. Kita akan tuntut dan ada perhimpunan besar-besaran pertahan ke hak Melayu. Hak Melayu mana? Kamu nak paksa orang Melayu di mana jadi miskin? Papa kedana di situ? Dan kita nak gunakan kuasa kita bangunkan supaya rumah mereka sampai selesai. Tiga bilik, dua bilik air. Dan kamu kata kami kianat. Kamu nak melayu merempak macam dulu. Saya oh, saya tak peduli orang lain. Kalau saya dia buat saya nak turun di pusat-pusat bandar -pusat tu saya nak lawan mereka terang-terang. Kita minta kepada pesawat bila tahun 22, 23, 22 sampai kita ambil alih 23 dan tahun ini sebelum itu tidak uang itu pergi mana masuk parti itu jawapan kita apakah yang yang kita lakukan yang melanggar kalau salah kita boleh betulkan saya tak kata kita buat ini semua sempurna kadang-kadang kejahatan-kejahatan menteri simpang siut orang resah kita betulkan tetapi khianat tidak menggunakan kuasa untuk punggah kekayaan tidak tapi perubahan ini ambil masa kita bentang pahamannya yang paling akhir tentang undang-undang pembangunan bandar mereka nak budak jadi jago. Habislah Melayu. Habis tanah Rizal Melayu. Itu menipu. Undang-undang bangun bandar ini. Tengok kalau lupa. Flat Sri Perlis. Saya ingat saya kan saya pergi di situ. Dah tahun 60 buat. 60. 60-an. Dah hampir 50 tahun di situ. Usang. Satu bilik. Yang duduk situ yang paling miskin. Saya tengok saya sekarang pernah menteri, menteri keuangan takkan nak ambil orang macam tu nak bangunkan bagaimana kena pindah undang-undang kena ada satu flat di Jalan Tun Razak semua setuju, seorang tak setuju tak boleh bangunkan kena bawa proses acquisition, kena buat pergi mahkamah mahkamah bagi pampasan dan selalunya pampasan walaupun tinggi tapi rendah daripada projek kita kerana bila kita bangunkan harga rumah tu menjadi kerinci daripada RM70,000 jadi RM300,000 kalau pampasan sekat RM150,000 tindak tolong baik kalau tanah tu tanah rizab Melayu kekal rizab Melayu tanah itu tanah kerajaan negeri kekal kerajaan negeri tanah itu tanah milik strata perseorangan kekal tetapi oleh kerana kita di bawah tak ambil hal tahu, tak terangkan, kita terpengaruh dengan propaganda begitu. Kita akan tuntut dan ada perhimpunan besar-besaran pertahan hak Melayu. Hak Melayu mana? Kamu nak paksa orang Melayu di mana jadi miskin? Papa kedana di situ? Dan kita nak gunakan kuasa kita bangunkan supaya rumah mereka selesai selesa. Tiga bilik, dua bilik air, dan kamu kata kami kianat kamu nak Melayu merempak macam dulu saya oh, saya tak peduli orang lain kalau saya dia buat saya nak turun di pusat-pusat bandar -pusat atau saya nak lawan mereka terang-terang <tuk> kalau lawan dia kata tengoklah Perdana Menteri ini bukan kerja Perdana Menteri itu lawan aku aku ni orang reformasi dan apa dia reformasi. Ha, ah. yeah, dia semangat itu kena ada. Bukanlah itu slogana tapi yang penting itu roh dia. Perubahan dia kena ada. Kalau niat kita nak rampas tanah, ha, huh? nak bagi ke anak bini saya, anak ini satu. Satu untuk kamu, <Gel Werk recreation> satu untuk aku. Kalau macam tu perangai memang harus tentang. Tapi inilah dia kata tidak ada modal. Mengapa saya terang kepada JKKK? Karena saya tahu, harus tahu pesawah padi tak terbelaskan lama. Uang tak diberikan. Saya telefon dan saya muka saya kata tolong boleh tak bagi cepat. Dia tak berapa? 10 dah. 20 dah. 30 juta okey. Saya kata boleh tak bagi sebelum Ramadhan Sebelum raya Saya kenal ke pesawat Saya tak kenal Apa mereka penyokong PH ke UMNO ya, Saya tak tahu Tapi mereka pesawat yang susah Kita tolong Baik. Apa Masa mereka berpuasa? Ada yang minta saya muntah Saya tanya saya muntah Masa mereka perintah bersatu pas ada tidak dia minta kamu bagi terus kepada pesawah dalam 33 bulan dalam mereka berpuasa dia jawab dah kita tiga kali saya minta saya malu kan iya saya agak berhati-hati tetapi untuk pesawah dan bernas itu satu syarikat yang yang mengimport beras yang ada kaitan dengan pesawah kerajaan tak bagi kepada bernas saya mau tahu kerajaan bagi kepada berapa orang tertentu masa itu mereka jual kepada syarikat China, Hong Kong saya mau tahu beli kepada syarikat China, Hong Kong kerana orang salah faham juga dia kata saya bagi tak perjanjian yang ada sekarang bagi benda pernah orang tanya pasal apa bernas pasal bagi dia pasal tak boleh ambil alih bernas itu perjanjian sambungan 10 tahun diberi pada tahun 2020 2020-2021 masa kerajaan perikatan nasional oh, kena faham itu beza ustaz tapi Alhamdulillah yang penting sebelum Ramadan dan Aid pesawah-pesawah akan dapat dana 30 juta yang diberikan tiap keluarga pesawah ya. jadi saudara-saudari su kena tahu sebab tu saya kata pimpinan data ha, rata kelolanya harus baik supaya gunakan kuasa beri manfaat kepada rakyat ini sudah kena jelaskan ya. saya faham di Kedah kita alami satu keadaan tertentu yang agak sukar tetapi Alhamdulillah semua kajian mutakhir ini menunjukkan ada arus perubahan yang telah melanda negeri Kedah untuk faham dasar kerajaan Madani berdasarkan program kita perpaduan Madani program dan dasar tumpuan kepada ekonomi keyakinan pelabur ma'atafis pun Dulu kita gaduh banyak sangat dengan mahat hafiz. Orang pilih. Sekarang Tuan Tuan Sri kata tak apa. Saya bincang, dia kata baik. Mahat hafiz biar selesai jadi ufaz. Kemudian kita bawa TV. Sekarang ni mahat hafiz, lulusan mahat hafiz. Ada yang belajar menjadi pilot. Juruterbang. Ada yang bilang kejuruteraan. Jadi ini cara kita bantu rakyat. Ada yang dibuat sebelum ini tidak? Ini sudah harus jelaskan kepada rakyat. Jadi harus ingat, betapa hebatnya pun dasar kita, kalau tak sampai ke telinga rakyat, tidak boleh menawan hati mereka dengan hujah, dengan fakta kita tidak mampu buat perubahan apapun yang kita lakukan dengan niat yang baik dengan dasar yang jelas harus disampaikan ke akar umbi dan sudah saudara menjadi benteng pertama di akar umbi sejak KKK ini menjadi penyalur maklumat yang baik untuk menawan hati rakyat di seluruh negeri Kedah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada tuan-puan, okey itu saja tuan-puan untuk kali ini. Nanti kita akan jumpa lagi dalam rakaman video-video yang lain tuan-puan. Okey, tekan eh subscribe saya, follow saya tuan-puan Arma Kebenaran di platform TikTok dan juga YouTube tuan-puan dan tuan-puan ingat eh apa dia tuan-puan? Ah semoga Madani dipermudahkan perikatan nasional di